laporan sidang dewan rakyat antara yang dibangkitkan peluang pekerjaan yang disediakan kepada mereka yang terjejas akibat kehilangan pekerjaan turut kedengaran isu rasuah membabitkan pegawai khas kepada menteri wilayah persekutuan sedikit ketegangan juga berlaku pada permulaan perbahasan pagi tadi untuk perkembangan lanjut kita terus bersama Salina Zakaria di Parlimen silakan Salina Baiklah, terima kasih Jamalina di Seri Pentas Hari ini sesi Dewan Rakyat pagi ini dimulakan Dengan isu pembuangan pekerja ataupun VSS Yang menjadi perhatian oleh ahli Dewan Rakyat Dan berdasarkan perkara itu Isu pembuangan pekerja ini direkodkan pada tahun 2018 Sehinggalah pada tahun 2019 Iaitu pada tahun ini Namun menurut Menteri Sumber Manusia Iaitu M. Kulasegaran Berdasarkan rekod setakat ini Sudah tersedia 640,000 peluang pekerja dalam pelbagai sektor di seluruh negara. Jumlah itu termasuk lebih 150,000 pekerjaan yang diwujudkan sahaja pada tahun ini. Namun sayangnya masih ada banyak lagi kekosongan berikutan. Tiada lagi permohonan daripada golongan terlibat untuk mendapatkan pekerjaan yang telah ditawarkan dalam sektor itu. Mestinya janji itu akan ditetapi, akan dijayakan. Tidak ada masalah langsung kerana pada masa saya sekarang memberi jawapan yang berhormat kita ada kekosongan 640 ribu pekerjaan yang sedia ada bukan sahaja untuk kerja-kerja uh, uh, apa yang dikatakan uh, 3D kita ada uh, untuk pengurusan uh, 6 ribu lebih untuk profesional 21 ribu lebih untuk juruteknik dan profesional bersekutu lebih 22 ribu dan lagi satu uh, aspek ini adalah di mana green economy dikatakan uh, boleh mengujudkan 250 ribu pekerjaan dan ini sudah mula kalau kita tengok dalam satu tahun ini lebih dari dekat 150 uh, ribu pekerjaan uh, sudah pun disediakan di mana kekosongan sekarang diisi tetapi masalah kita yang besar yang berhormat adalah ada kekosongan yang banyak tetapi tidak ada uh, anak-anak kita yang uh, ingin mengambil pekerjaan tersebut. Terima kasih. Menjawab soalan asal Ahli Parlimen Jeli Datuk Seri Mustafa Muhammad mengenai jumlah pembuangan kerja, Gula Sigaran menjelaskan bilangan pekerja yang diberhentikan bagi sektor swasta pada 2018 adalah 23,168 orang. Ia melibatkan 17,236 atau 74.4% pemberhentian biasa dan 5,932 bersamaan 25.6% pemberhentian sukarela atau VSS. Manakala sehingga 30 September 2019 seramai 24600 pekerja yang terlibat daripada jumlah itu 21625 atau 87.9% pekerja terbabit dengan pemberhentian biasa dan 2975 atau 12.1% terlibat dengan VSS. Dan turut ditanya pada sesi dewan rakyat tadi ialah isu rasuah yang turut membabitkan pegawai khas Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad yang semakin tular di media sosial buat ketika ini dan menjelaskan kepada dewan rakyat Khalid sebenarnya menafikan dakwaan bahawa pegawainya meminta wang pelindungan daripada beberapa kelab di ibu negara seperti mana yang didakwa di media sosial dan setakat ini pihaknya telah pun mengambil tindakan tegas termasuk melaporkan kepada pihak berkuasa untuk melakukan siasatan dan mengambil tindakan undang-undang. Isu yang tular sekarang ini membabitkan pegawai khas kepada yang menteri. Uh, video tersebut mendakwa pegawai khas tersebut telah meminta wang pelindungan... di beberapa lokasi sekitar Kuala Lumpur dan mengganggu tugas di BKL. Saya juga mengambil maklum bahawa pegawai khas tersebut telah membuat laporan polis bertarikh 3 Oktober yang mana dia menyatakan tujuan laporan polis itu bagi menafikan tuduhan dan akan mengambil tindakan mahkamah. Saya kalau boleh ingin penjelasan menteri apabila uh, seseorang bertindak terhadap uh, kelab-kelab malam ya. Uh, dia mungkin juga akan menjadi sebagai uh, sasaran terhadap uh, fitnah uh, oleh golongan-golongan uh, yang tertentu ya uh, dan pegawai khas saya memang uh, telah banyak terlibat dalam operasi-operasi terhadap uh, kelab-kelab malam uh, yang mana didapati adanya uh, pe, apa ini, pengambilan dadah, adanya uh, pelacuran uh, dan sebagainya sehingga menyebabkan beberapa kelab-kelab malam itu terpaksa uh, ditutup dan disita. Uh, tidak mustahil ya dalam keadaan yang sedemikian maka pihak-pihak yang berkepentingan membuat aduan ataupun menyebarkan khabar angin dan fitnah bahawa mereka telah memberi duit kepadanya dan sebagainya yang mana kesemua tuduhan-tuduhan itu semestinya dibuktikan. Mengulas soalan asal dikemukakan Ahli Parlimen Wang Semaju Datin Paduka Tan Yi Q dalam memastikan projek DBKL lebih beraccountability dan telus, Khalid berkata Ahli Parlimen perlu memantau prestasi kerja kontraktor yang ditugaskan dan sekiranya perlu mengeluarkan peruntukan berlebihan daripada yang dijadualkan, mereka boleh membuat laporan terus kepada pihak DBKL untuk tindakan lanjut. Dan ketika sesi perbahasan yang baru sahaja bermula tadi, Ahli Parlimen Kota Baru Datuk Takiuddin Abdul Hassan uh, yang tidak berpuas hati secara tiba-tiba dengan tindakan yang dipertua uh, Dewan Rakyat iaitu Tan Sri Muhammad Arif Mak Yusuf kerana didakwa mencabut mikrofon Ahli Parlimen Pasir Salak iaitu Datuk Sri Tajuddin Abdul Rahman yang telah pun diarah keluar Dewan pada minggu lalu. mic telah dicabut jadi saya ingin mendapat penjelasan tak? yang pertama, adakah mic dicabut kerana arahan daripada Tuan Yang di yang kedua, adakah mencabut mic ini adalah suatu amalan baru hmm. yang dibuat oleh Tuan Yang di ataupun kerajaan yang ada pada hari ini, yang ketiga kalau ianya dibuat, di bawah peraturan mana? saya tak jumpa dalam standing order ni. Uh, uh, ahli yang digantung dan tidak ada mic-nya dicabut ini satu perkembangan baru oh, kalau yang, yang berhormat boleh memberi pengesahan bahawa seorang yang sudah diminta keluar akan keluar mic tidak akan dicabut ini arahan saya sekarang pun saya boleh arahkan mic diletakkan kembali sebab yang berhormat yang telah diusir mengakur pada arahan uh, speaker atau timbalan speaker Peraturan mana tu Tansen betul. Budi bicara, Tidak bukan semua perkara melibatkan peraturan yang tertulis. Ya. Ya betul. Toy betul, betul. Malah budi tempat, bicara. Jumas tempat, you must... tempat uh, tiap yang berhormat duduk pun tertakluk pada budi bicara budi bicara. Budi salah. Ahli Parlimen Pasir Salak Datuk Seri Tajudin minggu lalu turut digantung selama dua hari dan ia kerana didakwa mengganggu Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad yang mahu memulakan sesi penggulungan pada perbahasan. Dan nampaknya itu sahaja perkembangan daripada sesi Dewan Rakyat pada awal pagi tadi. Dan seperti biasa sesi perbahasan akan bersambung sehingga jam 2.30 petang dan sehinggalah kepada malam ini. Dan itu sahaja laporan daripada Dewan Rakyat. Kita kembali kepada anda Jamalina. Terima kasih Salina dengan perkembangan tersebut.